Good evening, good afternoon ke good evening sekarang ni? Sekejap Keluar macam mana tu? Alah, bu. Okay. Assalamualaikum and good evening all. So today kita nak cover the final the final chapter. Final revision jugalah secara live, chapter 10. Chapter yang paling ramai orang tanya soalan. Okay. So kita teruskan je lah terus kepada chapter 10 ini. Dah kenapa pula dia berkelip-kelip sekejap lepas tu nanti dah habis tu saya sampaikanlah apa nak saya. Besok paper kita. Wow. Okay. So saya pergi kepada chapter 10 yang kita akan discuss. Okay, good evening. Okay. So nampak tak? Boleh nampak soalan kecil sangat. So this will be the first question that we are going to discuss. Soalan saya pun tak ingat lah soalan siapa bagi. Tapi okay, kita try soalan ini ya. Okay. So untuk chapter 10 ni make sure kamu dah standby dengan kamu punya start stable. Okay, nanti kita akan tengok sama-sama. So before that, let's look formula apa yang diberi yang macam semalam lah. Dia bagi dia punya ni sahaja. Untuk binomial will be px equals to x, Poisson pun sama, dan untuk normal distribution dia bagi formula untuk standardization. Okay, so ini sahaja formula yang akan diberi. Alright, so let's start with question here. The first question here. Okay, so soalan ini adalah the height of students at a local university are normally distributed. Okay, so first sentence dia ada mention tentang normal distribution. Okay, so kat sini kita dah boleh agak lah. Kita punya X will be follows normal. Okay, and then kita akan tahu mean. Okay, normal dia mesti ada mu dan juga variance. Okay, so kita kena tengok lah. Oops, here. So our mean is 0.68 and our standard deviation, dia bagi standard deviation. So nak jadikan dia variance, kita akan squarekan dia lah. So saya tulis dia sebagai 168 and the variance will be 8 squared. So boleh tulis macam ni ataupun mungkin x square ni kamu nak tulis dia sebagai 64. 864 kan? Itu pun tak ada masalah. Okay? Sama je jawapan dia. Okay. And then dia mention apa lagi? One of these students is chosen at random. Find the probability that the height of a student, so X kita ini merujuk kepada height of the students lah. So the height of a student is less than 172. Okay, ini adalah soalan yang pertama. So untuk A1 dia mention P of X less than 172. Kita ambil direct less than maksudnya simbol dia less than lah, dia tak akan ada equal. Okay, so kita punya penulisan ni kita kena follow ayat soalan. Okay, so untuk normal distribution kita perlu standardizekan dia, jadikan dia Z. Okay, kalau tak ingat formula dia apa, boleh refer kat sini, list of formula nanti. So this will be the list of formula dan ini adalah formula kepada standardization. Okay, so P of X less than 172 ini dia akan jadi P of Z less than 172 tolak mean kita adalah 168 dan dibahagikan dengan standard deviation kita adalah 8. Alright, so now kita cari dahululah P of Z will be less than berapa ya? 172 tolak 168 divided by 8. Okay, so I get 0.5. Okay, so 0.5 boleh tak kita rujuk kita punya apa nama kita panggil tu? Table. So belum lagi lah. Sebab apa tak boleh lagi? Sebab dia punya simbol kat sini adalah
less than. So kalau kita refer kepada kita punya bell curve ini, dia is where 0.5 contohnya. Okay, so less than merujuk kepada this shaded region. Okay, so less than maksudnya area kita bahagian kiri and 0.5 kita berada di bahagian positif lah. So untuk dapatkan this region, macam mana kita nak dapatkan dia? Dia akan jadi 1 tolak P of Z greater than 0.5. So 1 tolakkan dengan yang unshaded region ni. Okay, yang tak berlorek ini. Okay, lepas tu barulah kita boleh refer kepada our table. So table mana yang kita nak? Kita tengok normal distribution punya table. So tadi Z kita adalah 0.5. Okay, so look at your normal distribution table, standard normal distribution table, and Z is 0.50 lah, 0.50, and this will be the value 0.3085. So 0.3085, and then from there dapatlah jawapan dia berapa ya? So saya dapat 0.6915. Okay, so make sure kita punya cara ni betul lah. Okay, so ini yang pertama, soalan A1. Now, let's look at A2. Okay, A2 between 160 and 170. Bila dia mention perkataan between dia tak ada equal sign. So that means dia akan jadi 160 less than X less than 170. Okay, kalau between dia tak ada equal sign, dia akan kekal macam ini sahajalah. Alright, so macam tadi kita akan standardizekan dia dahulu. 160 minus 168 we divided by mean, standard deviation kita adalah 8. So X ini akan berubah kepada Z. Okay, remember bila kita dah standardize, ini perlu ubah kepada Z. Alright. 170 tolak 168 kita dibahagikan dengan 8. Okay. So P of Z kita akan antara negative 1. Kan? Sebab ini negative 8 bahagi 8 dapat negative 1. Dan untuk bahagian kanan ini 170 tolak 168. Berapa ya? 2 bahagi 8. 1/4. 1/4 ni 0.25. Betul tak? Saya tak salah kira kan? Okay. So this will be our region lah. Okay. So dekat mana kawasan untuk ini? So saya lukis dahulu. Okay. Lukis je sebab kita tak tahu kita punya region tu macam mana. Walaupun dia tiada markah sebenarnya untuk bell curve ini. Tetapi let's say tetapi dia membantu kamu untuk tahulah jalan kerja yang sebenar macam mana. So let's say kadang-kadang bila kat sini kita salah kira, tapi ada possible kita boleh dapat markah dekat sini. Walaupun sebenarnya tiada markah untuk this one. Tapi kalau dia tersalah tulis kat sini tapi dia punya rajah ni betul, possible je untuk pemeriksa tu bagi markah. Alright. Oh, okay. So now, this will be our region. Okay. Cuba jawab pula. Okay. So, apa yang saya perlu buat kat sini? Negative 1 until 0.25. Okay. So, macam mana saya nak dapatkan this region? Region ni ada kawasan negatif, ada kawasan positif. So, anyone still remember? Kita akan buat apa? 1 tolak yang tidak berlorek ini 0.25 P of Z greater than 0.25, dan kita akan tolak lagi dengan kawasan sini. Okay. So kawasan sini kita tak boleh baca negatif kan, tapi sebenarnya dia sama sahaja dengan area dekat kawasan sini. Okay, where this one will be 1. So maksudnya dia akan jadi P of Z greater than 1.
Okay, so hopefully by now semua orang dah boleh faham lah dia punya normal distribution ni. And then barulah kita refer table. So 0.25 dengan 1. So saya buka standard normal distribution. 0.25, the value will be 0.4013. 0.4013 minus, dan P of Z greater than 1, Z greater than 1 adalah 1.0 lah. So 1.00, 0.1587. 0.1587. Okay, so lepas tu kita tekan calculator. Okay, so I get the answer as 0.44. Okay, so this will be the final answer. So ini adalah jawapan kepada number 2. Alright, so now kita tengok soalan kepada number 3. So here, given that 30% of all these students have height less than n. So apa yang dimaksudkan dengan soalan ini? Dia beritahu P of X less than n, probability dia adalah 30%. So 30% adalah 0.3. Okay, so find the value of n correct to 2 decimal places. So macam mana kita nak cari n? Okay, soalan ni, penggunaan table lagi satu saya tak pernah tunjuk dalam kelas kan saya rasa. So sekarang ni saya nak tunjukkan lah macam mana cara untuk jawab yang nombor 3 ni. Okay, saya tulis kat sebelah sini . So tadi saya tulis X less than N is equals to 0.3. Okay, so X less than N 0.3. Now, kita standardizekan dia dahulu. So P of Z less than N minus mean kita 168 tadi, dan divided by standard deviation kita adalah 8. Okay. So ini adalah kita punya jalan kerja yang pertama. Okay, now cuba tengok dekat mana position dia. Okay, ini sebenarnya adalah Z alpha . Saya label dia sebagai Z alpha supaya saya tak tulis besar sangatlah dalam kita punya bell curve ni. So Z alpha ni dia terletak dekat mana? Kawasan negatif ke kawasan positif? Kita tengok dia punya area. Area dia adalah 0.3 dan simbol dia kat sini adalah less than. So less than, area kita akan shade ke bahagian kiri. Okay, so maksudnya Z alpha kita berada di kawasan sini. Z alpha ini adalah area kita 0.3 dan betul, tadi dia kata less than kan? So Z alpha less than, kita dapat this area lah, less than maksudnya area kita akan belah kiri. Okay, now kita kan tak boleh baca, Z alpha kita ni berada di kawasan negatif. Okay, so kita tak boleh baca yang negative sign. So apa yang kita akan buat, dia sama sahaja dengan reflection. Okay, dia sama sahaja dengan reflection ini. Okay, ini pun kita punya area adalah 0.3. So bila kita reflectkan dia ke sini, so dia akan jadi negative of Z alpha. Okay, so ini saya rasa semua orang dah boleh faham kan? Okay, so that means value ini saya kena darabkan dengan negatif. Okay, saya kena darabkan dia dengan negatif. So it will be P of Z greater than negatif. Okay, negatif darabkan dengan ini. Saya tulis dulu negatif kepada n minus 168/8.
Okay, so kalau nampak benda ni banyak sangat brackets kan, boleh je kalau kamu tulis dia sebagai P of Z greater than 168 minus N over 8. Okay, dia still benda yang sama lah, negative N, negative dan negative will be positive. So settle, bawah tu tak akan berubah Okay, so this will be the value lah. Okay, now saya nak tunjukkan, kita nak refer table yang mana satu. So kalau kamu perhatikan, kita punya probability kat belakang ni, nombor dia cantik je, 0.3. Sedangkan dekat dalam normal distribution kita ni, dalam ni adalah kita punya nilai probability. Okay, so the value inside here, semuanya kebanyakannya adalah 4 decimal places. Okay, sedangkan kita punya value kat sini adalah 1 decimal places, 0.3. So kita nak refer yang mana? Kalau kita refer kat sini, kita kena cari average, this one lah. Okay, kita kena tengok kat sini, yang mana satu perbezaan dia lagi kecil. Okay, the difference. So nanti kamu akan buatlah 0.3 tolak ini, ataupun 0.3015 ni tolakkan dengan 0.3. Tengok yang mana satu dia punya difference dia paling kecil, itulah kita punya X kan. Itulah yang kita akan ambil. Okay, tapi that one is a bit complicated. So, apa yang saya akan cadangkan adalah kita refer kepada table yang seterusnya. Table 4, table of percentage untuk normal distribution. So, ini kegunaan table tu lah. Okay. So, kegunaan table ni, bila kita ada probability yang nilai kat belakang ni cantik, for example, apa contoh-contoh dia? Yang pertama 0.3 ni lah. Ataupun ada lagi yang lain, kita dapat 0.5 ataupun kita ada 0.45. Ataupun kita ada 0.05 ataupun 0.01. So ini semua adalah value kepada kita punya probability. Okay. So yang kita akan comparekan, kita cari 0.3 tu dekat mana dan nilai yang sebelah dia adalah kita punya Z alpha. So for this case, 0.3 kita adalah sini, mana? Here kan? This is our 0.3. So our Z alpha will be 0.5244. So saya akan buat from table FT malas nak tulis panjang-panjang. So from table P of Z greater than berapa tadi? 5244. Oops. 0.5244. The value of the probability adalah 0.3. Okay. So now apa yang kita akan buat adalah kita comparekan ini dan juga ini. So 168 tolak N bahagi dengan 8 akan dapat 0.5244. So therefore our N will be, tadi dia minta N kita dalam 2 decimal places. So N dapat berapa ya? 0.5244 darab 8. So 168 tolak jawapan kita tadi adalah 163.80. So this will be our final answer. Final answer yang diberi dekat set ini, dia bagi 17 something. Jawapan itu salah sebabnya dia terlupa nak terbalikkan kepada negatif. Okay, so then this will be the correct answer lah instead of jawapan yang diberi. Okay, boleh faham tak bila masa nak guna table yang ini? Table of percentage ni. Okay tak? Boleh? Ramai yang tanya saya, sebab ada tanya saya soalan-soalan macam ni. Dia tanya bila masa nak guna table of percentage, bila masa nak guna table yang standard normal kan. So ni saya beritahu kat semua orang lah. Sebab soalan tutorial kita tak banyak soalan macam ni. So saya tak dapat nak tunjuk pula. So PSPM ni banyak kali keluar lah soalan yang lebih kurang macam ni. Boleh Okay. So ini adalah contoh yang pertama. So kita dah settle lah jawab dia. So boleh dapat berapa markah ni? 4, 7, 9 dah dapat 9 markah dah. Alright, so ini adalah the first question. Next, ada lagi kan yang saya tersalah? Tak ada, tu je kan dia minta. Okay, so next kita go through the second
question. Okay. So soalan ini pun nanti saya tunjukkan juga macam mana cara nak jawab dia. Okay. The diagram below shows a normal curve. So ini adalah kita punya normal distribution. Given that the area of A is 0.4. So saya tulis kat sini Area ini adalah 0.4 dan area of B, area ini adalah 0.3. Okay. Find the mean ataupun mu lah. And variance. Variance adalah sigma square of a normal distribution. Okay, so ini kehendak soalan adalah cari mean dan standard deviation. Normal distribution. Okay, so macam mana kita nak dapatkan value dia? So, kita keluarkan dahulu info yang diberi. So, okay, macam mana kita nak tulis benda ini? Area belah kiri 6. Maksudnya dia adalah P of X less than 6 equals to 0.4. Okay. So P of X less than 6 is 0.4. So bila kita nak jadikan dia standard normal distribution, kita akan standardize. So it will be P of Z less than 6 minus mean divided by standard deviation. So ini kita tak tahu lagi lah value dia berapa. Tapi kita tahu area dia adalah 0.4. Okay. So we know that the area untuk dapatkan 0.4 ni, kan, area sini sebenarnya sama sahaja dengan bila kita terbalikkan dia ke arah kanan. So for example, saya buat dia seperti mana saya buat macam ni lah. So tadi ini Z less than, kan, area belah kiri ini dia sama sahaja dengan kalau dia dekat sini saya tulis dia sebagai Z alpha. Ini adalah 0.4. So instead of Z alpha, tadi sini kita punya Z alpha lah. Oh sorry. This is our Z alpha lah. So bila kita dah terbalikkan dia ke arah ini, it will be negative of Z alpha. So maksudnya kita akan cari area yang sama je dengan greater than mean minus 6 over standard deviation. Okay. So rasanya semua orang dah tahulah kan kenapa dia jadi terbalik macam ni. Sebabnya ini kita darabkan dengan negatif, kita akan dapat mu tolak 6 bahagi dengan sigma. Okay. So now kita nak refer table mana? Nampak tak? Probability dia cantik je, 0.4. So kita akan refer table kat sini lah, 0.4. Okay. So 0.4 value kita adalah 2533. So 0.2533. So from table, P of Z more than 0.2533 is equals to 0.4. Betul ke? Cik Alik? Okay, betul. Okay, so now kita comparekan mean minus 6 over standard deviation is equals to 0.2533. So mean saya akan sama dengan 0.2533 sigma tambah dengan 6. So ini adalah first equation. Okay. Next kita cari second equation daripada info yang kedua ini. Area of B. Okay. So macam mana kita nak tulis area of B? Saya gunakan biru pula So area of B will be, area dia belah kanan kan? Nampak tak? Area kita belah kanan of 12. So it will be X greater than 12. The value is 0.3. So standardizekan dia. So 12 tolak mean bahagi standard deviation. Kita dapat 0.3. So boleh terus refer table lah untuk case ini sebab dia memang berada di kawasan positif dan dia adalah greater than yang kanan kan. So tadi apa 0.3 adalah 5244.
equals to 0.3 and then kita buat comparison. Okay. So berapa lagi 12 minus mean equals to 0.5244. Okay. Saya substitutekan 1 into equation ni apa? Equation 2 lah ya. So kita dapat 12 minus mean kita ada 0.2533 sigma. Negative times by positive will be negative lah. So minus 6 kita ada 0.5244. So berapa lah ya ni? 0.5244. Oh terlupa sigma. Ada kat belakang ada sigma So now 12 tolak 6. 12 tolak 6 saya dapat 6 is equals to yang sigma ni pindahkan dia ke arah sini. So 0.5244 tambah 0.2533. So kita ada 0.7777 sigma. So our sigma will be 6 divided by answer. Dapatlah 7.715. Tapi dia tak nak sigma kan? Sebab soalan kita nak variance. Variance is sigma square. So sigma square will be equals to berapalah? Kita squarekan jawapan kita dapat 59.52. Okay, so ini baru sigma. Kita cari mean lah pula. So mean tadi dekat sini. So mean will be equals to 0.2533 darabkan dengan berapa? 7.715 plus 6. Tambah 6. So I get 7.954. So settle. Okay. So dia cakap tak ada apa decimal places, tak ada. So kat sini saya lebihkan 1 decimal places pula. So ini sebab sini ada 4 significant figure, sini pun 4 significant figures. So okay lah ni. Okay. So this will be our final answer. Okay, so soalan ni okay Boleh. Okay. Kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay. So soalan yang seterusnya adalah here. Okay. Apa benda ni Sekejap. So for this question, in a standard IQ test 5.48. So bila dia bagi percentage, sebenarnya percentage tu adalah kita punya probability. Okay, so apa kat sini? Probability dia adalah 5.48% and dia adalah probability kepada apa? X greater than, sebab dia kata above. So bila dia mention above 120, so dia adalah P of X greater than 120 dan berapa dia punya probability? Ini tukarkan dia kepada decimal lah. So 0.0548. Okay. And then yang kedua dia bagi whilst 91.92% of the candidate scored above 105. Okay. So kita ada info yang kedua, X greater than 105 and the probability is 0.9192. Okay, so kat sini IQ given whole number. Okay, dia kata assume the distribution to be normal, find the mean and standard deviation. So soalan ni sebenarnya dia lebih kurang dengan soalan mana ya? Ada ke? Oh, kita belum buat lagi Oh, belum. Okay, saya tunjukkan dulu Okay, so kat sini kita perlukan dua information ini. Oh, dia lebih kurang dengan inilah sebenarnya. Cuma bezanya kat sini decimal kita adalah
0.4, 0.3 kan. But here our decimal is 4 decimal places. So maksudnya kita akan beralih kepada standard normal distribution punya table. Okay. So macam tadi juga kita standardizekan dia. So P of Z greater than 120 minus mean bahagi standard deviation is equals to 0.0548. And if we refer to our bell curve shape, kosong kat sini. Okay. 0.0548 adalah kurang daripada 0.5. Okay. So area kecil je. Dan kat sini area kita greater than. So greater than maksudnya dia ke arah kanan. So that means this is where our Z alpha is located. Okay. So ini kita boleh terus refer kepada table. So from table, P of Z greater than berapa dapat 0.0548. So carilah 0.0548. Okay, saya jumpa dekat sini. Oh, tak nampak pula. Ini adalah 0.0548. So what will be our value? 1.60. So 1.60 is 0.0548. So now if we compare 120 minus mean divided by standard deviation is equals to 1.6. So nanti kita akan teruskan macam tadi lah. And then untuk soalan yang seterusnya, untuk information seterusnya, sama juga standardizekan dia dahulu. 105 tolak mean bahagi dengan standard deviation. Kita punya angle, area kita adalah 9192. Okay, so now let's look at this one. So bila kita tengok yang ini, area kita ke arah kanan dan kita punya area ni sangat besar. Okay, dia lebih daripada 0.5. So kita tahu kat sini area kita adalah 0.5. So untuk dapatkan 9192, kita kena ambil sedikit yang di bahagian belakang. So that means kat sini kawasan kita punya Z alpha. Okay. So macam mana kita nak dapatkan that region? Dia sama je dengan kita gunakan 1 tolak. Sekejap saya lukis dahulu tu balik. So ini adalah negatif kepada Z alpha. Okay. So area sini sama saja dengan area sini. Okay. So macam mana kita nak buat dia? Dia adalah 1 minus P of Z greater than mean minus 105 over standard deviation equals to 0.9192. Alright, so P of Z greater than mean minus 105 over standard deviation will be equals to berapa ya? 1 tolak 0.9192 adalah 0.0808. So barulah kita boleh baca dekat table kat mana 0.0808. 0.0808. Okay, saya dah nampak dah dekat sini. Okay, 1.40. So from table, P of Z greater than 1.4 will be equals to 0.0808. And then kita akan buat comparison macam tadi lah. Mean minus 105 over standard deviation will be equals to 1.4. Dan mean akan bersamaan dengan 1.4 sigma tambah 105. Okay, sebab ini adalah step yang sama dengan tadi, dengan yang ini kan. Nanti kita akan buat simultaneous equation. So sebab soalan dia minta mean dan juga standard deviation. Okay, so mean yang mana? Mean tu adalah mu and standard deviation adalah sigma lah. Okay, so saya rasa saya tak payah tunjukkan sampai akhir boleh? Sebab bila dah sampai sini kamu tahu kan kita nak buat apa? Kita buat simultaneous equation. Okay ke? Kalau saya tunjukkan sampai ini je.
Sebab kamu nak tahu macam mana nak dapatkan trik dia je kan. Macam mana nak keluarkan info kan. Boleh tak? Sebab dia sama macam tadi. So baik kita tengok soalan lain pula. Ni lah malas kira sampai habis. Tapi saya bagi dia punya final answer lah. Final answer dia berapa kan? Kejap Kejap mana final answer dia Tadi siapa cakap? Okay. So suppose nanti final answer kamu akan dapat. Tak nampak pula. Nanti let's say bila dah habis live ni kamu nak try soalan ni kan. So the final answer mean sepatutnya kamu akan dapat 112. Okay. Dan standard deviation suppose you should get 5. Okay. Hopefully jawapan yang diberi tu tak salah lah. Saya pun tak check pula dia punya final answer betul atau tidak. Tapi jalan kerja akan sama macam tadi. Okay. So ini adalah soalan yang ke berapa dah kita jawab? Ketiga ke empat? Ketiga kot. Okay. So kita pergi kepada soalan yang lain sikit pula. Okay, ini soalan nombor 5. Saya rasa dia set yang sama kot. Yes. Sebab cara penulisan soalan ni adalah sama. Okay, so let's look at this question. Panjang ayat dia. The successful sale of hats in a local shop can be modeled by binomially. So dia kata ini adalah soalan binomial lah. Okay. And the probability of selling a hat if the customer enters the shop is 0.3. Okay. So first sebenarnya kita boleh tahu X follows binomial. N tak tahu lagi. So P kita adalah 0.3. Where X itu merujuk kepada selling a hat lah. Okay. Find the probability that the shopkeeper will have at least 2 sales. Dia kata at least 2 sales in the next 10 customers that visit his shop. Okay. So N ini merujuk kepada bilangan customer yang masuk dekat shop. Okay, so saya tukarkan ini kepada 10 lah. Okay, so dia minta at least 2 sales. So at least adalah P of X more than or equals to 2. At least 2 kan. So kurang-kurangnya 2 dan ke atas lah. So 2 dan ke atas. Okay, so bila binomial kita dah ada N, kita dah ada P dan P kita kurang daripada 0.5. So kita boleh baca table directly. Dan simbol ini pun adalah greater than or equal to. So senang kalau kita terus rujuk kita punya table of binomial lah. So pergi kat binomial table. Okay, saya dah highlightkan dah. Tadi dia kata N kita adalah 10. Okay, dan probability kita adalah 0.3. So ini adalah kawasan yang kita akan check. Okay, saya besarkan. Okay. So, kat sini kita punya R tu berapa? So, R kita kat sini lah X more than or equal to 2. So, R kita adalah 2. So, 2 yang mana? 2 yang ini. So, apa probability kita? 0.8507. 0.8507. Dia tak ada jalan kerja lah sebab kita boleh direct baca daripada kita punya table. Okay. So ini yang pertama, bahagian pertama. Okay. Now kita tengok bahagian yang kedua. Calculate the least number of customers. So kali ini dia minta N. Least number maksudnya N itu berapa? Okay. Needed in order that the probability of the shopkeeper getting at least 1 sale. At least 1 sale. So tadi yang ini merujuk kepada at least 2 sales. Okay. So macam mana nak dapatkan at least 1 sale? So dia adalah P of X greater than or equals to 1.
Okay. Dan dia beritahu dah probability kepada at least one cell ini greater than 99%. So it is greater than 0.99. Okay, so how can we solve this problem? Ini adalah soalan binomial. Okay. Problem dia kita tak boleh nak baca table sebab kita tak tahu n kita ni berapa. So this time X kita, sekejap, saya patut tukar colour kuning lah. So X kita adalah binomial with n kita tak tahu berapa, tapi probability of selling hat is still the same, 0.3. Okay. Okay, so here kita tahu our total probability daripada 0 sampailah n ni kita tak tahu berapa total dia probability kita ni adalah 1. Okay, so kotak ini besar dia adalah 1. So kita tahu kat sini adalah 1 kan. Bila x greater than or equal to 1, so maksudnya kawasan sini lah. Okay, so probability here adalah 0.99. Okay, so maksudnya P of x greater than equal to 1 ini sama je dengan 1 tolak P of x less than 1. Ingat kalau binomial dia adalah discrete. So kalau sini dah equal sign, dah ada equal sign, sini tak perlu ada lah. Okay, now kita boleh cari P of x less than 1 ini, dia sebenarnya sama maksud dengan P of x equal to 0. Sebab dia adalah binomial. Sekejap saya terus padam. So 0, 1, 2 sampailah n. Ni kotak kita. Okay. So tadi 1 dan ke atas ini adalah 0.99. So P of x less than 0 ni adalah P of x equals to 0 lah. 1 tolak P of x equal to 0 akan dapat 0.99. So, sekejap So negative P of x equals to 0 will be more than negative 0.99 minus 1 berapa? 0.01. Ataupun dia adalah P of x equals to 0 sebenarnya is less than 0.01. Okay, so kalau tak ingat equal sign untuk binomial kita boleh rujuk formula ini. Okay, NCR PR 1 minus P N minus R. So dia adalah N C R, R kita adalah kosong, darabkan dengan P, P kita adalah 0.3 to the power of 0, multiply by Q, Q kita adalah 0.7 to the power of N. And the value is less than 0.01. Okay, so anything C0 dia akan bersamaan dengan 1. Anything yang power 0 pun dia akan bersamaan dengan 1. So yang tinggal adalah 0.7 to the power of n less than 0.01. So kat sini kamu nampaklah kita kena guna log. So n log 0.7 is less than log of 0.01. So n will be greater than log 0.01 divided by log 0.7. Sign ini berubah sebabnya log kita, nilai yang ini adalah decimal kan. So log 0.7 sebenarnya dia adalah negative value. So automatic kita punya sign ini akan berubah lah. Okay, so our n will be greater than berapa ya? Saya dapat 12.91. So n ni apa? N adalah number of customer. So number of customer mestilah whole number. So the nearest integer yang lagi besar daripada 12.91 adalah
13. So this should be our final answer. Okay. So soalan ini okay. Boleh faham? Boleh boleh. Okay. Kita ada lagi 3 soalan. So saya go through the next question. So next question adalah ini. Okay. So soalan ini okay. So the mark obtained in a mathematics examination follow the normal distribution with mean 46 and variance 256. Okay, so kat sini kita boleh kata X follows normal with mean adalah 46 dan variance kita adalah 256. Okay, so if the passing mark is 50, find the probability who pass the examination, mathematics examination. So dia kata passing mark dia adalah 50. So dia lulus kalau dia dapat 50 dan ke atas. Okay. So ini memang kita punya maths punya markah lah Kalau kamu dapat 50 dan ke atas, kamu akan lulus lah, dapat C. Okay. So A1 So P of X greater than or equals to 50 is equals to berapa? So ini kita tahu berapa ya. So sedangkan since it is a normal distribution, so P of Z greater than 50 minus 46 divided by square root of 256. So P of Z kita will be greater than 50 tolak 46 bahagi dengan square root 256. Saya dapat 0.25. Okay. So boleh tak kita refer table directly? Boleh tak? Boleh tak? Mana sebelum tu? Can we just, boleh tak kita refer table ataupun kita kena modify dia? Boleh? Boleh? Ni normal kan? Normal kan? 0.25. Here. Okay. 0.25. Okay, so what will be the value? 4013. So, apa benda pula ni? Okay. So, it will be 0.4013. Okay, so this will be the answer lah. So dapatlah 2 markah. Ada 2 markah je kan? So markah dia yang pertama bila kamu standardize, lepas tu dapat jawapan bila kita baca daripada table lah. Okay, so A1 settled. Now A2. If 5% of the candidates gets distinction. Apa yang dimaksudkan dengan distinction? So distinction ni adalah anugerah kepada dekan, anugerah dekan lah. Dekan ni maksudnya yang orang yang dapat markah tinggi-tinggi. Okay, so saya akan try sketchkan dia seperti ini. Let's say, okay, ni adalah kita punya number line okay, so yang bawah ini adalah kita punya markah. Okay, markah biasanya kita ada 0 sehingga 100. Okay, and then dia kata 5%. Yang atasnya adalah percentage of our probability lah. Kita punya apa? P of X. Okay, boleh kata dia macam tu sekejap. Saya tulis probability boleh tak? Okay, so our probability kat sini dia bagi 5%. 5% maksudnya 0.05. Okay. So 5% gets distinction. So get distinction maksudnya yang menghampiri orang-orang yang dapat markah menghampiri 100 ni lah. Orang-orang yang top. Orang yang markah dia tinggi-tinggi lah kan. So maksudnya kat sini, let's say saya label dia kat sini
Okay. So kat sini kita punya probability adalah 5%. Okay. So soalan dia sekarang ni adalah what will be the least marks to get the distinction. So kat sini let's say saya label dia sebagai K untuk markah kita. Okay. So kalau daripada diagram ini, apa yang kamu faham adalah ini adalah markah K X greater than or equals to K. So it will be P of X greater than or equals to K and the probability is 0.05. Alright. So kita standardizekan dia lah. Z greater than or equals to K minus min. Min kita tadi apa? 46. Divided by square root of 256 will be equals to 0.05. Okay. Now, kamu nak refer table mana? Table standard ataupun table yang percentage? Tengok belakang ni 0.05. Nombor dia cantik. So, kita refer kepada table of percentage. So, 0.05 ada tak? Ada. Kita ada nilai 0.05 kat sini. So, our Z alpha will be 1.6449. Okay, 1.6449. So, saya buat kat sini From table P of Z greater than 1.6449 is equals to 0.05. Okay, so kita comparekanlah K minus 46 over square root of 256 will be equals to 1.6449. So dapat berapa ya K kita ni? So K will be equals to 1.6449 darabkan dengan square root 256 dan kemudian tambahkan dengan 46. Okay. So the marks that I get K will be 72.3. So that will be your final answer. Okay. So yang ini boleh Boleh faham ke? Boleh. Okay. So tinggal lagi 2 soalan je. Okay, now kita refer kepada ini. Okay. Okay, ini soalan seterusnya. Now, a lorry owner of a car rental company has a fleet of 6 similar lorries. Okay, dia ada 6 lori sahaja. Okay, which he rents out of the customer on a daily basis. It is known that from the past experience, the daily demand for the lorry has a Poisson distribution with mean 3.56. So dia adalah Poisson, mean kita adalah 3.56. So X will follow Poisson 3.56. Okay. Ni yang pertama. So calculate the correct to true decimal places that in any day, okay, at least 2 lorries are not rented out. Okay. So dia mention kat sini not rented out. Okay. So bila kita tengok X kita dia punya average ni adalah 3.56. Ini kita panggil apa? Ini merujuk kepada kita rent out ataupun kita sewakan kita punya lori. Okay. Tetapi soalan yang pertama ini dia bercerita tentang not rented out. Okay. So apa yang saya akan buat adalah soalan A1. Okay. So P of Y ni merujuk kepada not rented lah. So dia not rent at least 2 lorries. Okay, so variable kita Y tapi kita punya
puasa kita ni adalah X. So, saya kena terbalikkan Y ini kepada X lah. So, saya akan tukar dia kepada X. Simbol greater than or equal ini akan bertukar kepada less than or equal to. So, kita nak cari apa nilai kat sini. Kita dah tahu dia ada 6 lori. Okay. Dia ada 6 lori. So, bila kat sini adalah 2, so dia akan jadi 6 minus 2. Okay, so konsep dia lebih kurang macam binomial punya case tu lah. Okay. So, bila at least 2 lorries not rented out, dia sama maksud dengan at most 4 lorries rents out. Okay, so kat sini adalah benda yang pertama. Now, dia adalah puasa. Boleh tak kita baca table? First of all, kita tengok dahulu 3.56 ini ada tak dalam table. So, pergi dekat puasa punya table. Kita punya puasa ni, lambda kita semuanya 1 decimal places. So, that means we cannot refer to our table lah. Kita tak boleh baca table. So, apa yang kita akan buat, kita kena kira manual. So, it will be equals to P of X equals to 0 plus P of X equals to 1 equals to 2 equals to 3 and equals to 4. Okay, banyak betul nak kena kira ni ya. Okay. Ataupun nanti mungkin ada juga yang nak jadikan dia sebagai 1 minus P of X more than or equals to 5. So, bila more than or equals to 5 ini, kita tahu penghujung kita ada 6 lori sahaja kan? So, it will be 1 minus P of X equals to 5 dan juga P of X equals to 6. So, ini akan lagi senang jugalah. Okay, so let's find out the answer dahulu. P of X equals to 0. P of X equals to 0 ni adalah, apa formula dia? E to the power of negative lambda. Lambda kita tadi adalah 3.56. Okay, darabkan dengan lambda to the power of 0 divided by 0 factorial plus, kena buatlah 3.56 darabkan dengan 3.56 to the power of 1 over 1 factorial plus e to the power of negative 3.56 times by 3.56 to the power of 2 over 2 factorial plus e to the power of negative 3.56 multiplied by 3.56 to the power of 3 over 3 factorial. Okay, saya lagi ruang. Plus e to the power of negative negative 3.56. Apakah? Kejap multiply by 3.56 to the power of 4 over 4 factorial. Okay. Lepas tu kita tambahkan guna kalkulator lah. Kejap saya nak tengok sebab tadi saya kira tak dapat jawapan seperti dalam skema. Saya nak kira balik semula. So kamu pun boleh try kira sama-sama Okay, plus E negative 3.56 multiplied by 3.56 to the power of 2 divided by 2 factorial tambah e to the power negative 3.56 e to the power of negative 3.56
by 3.56 to the power of 4 over 4 factorial. Okay, so the final answer that I get will be 0.714. Okay, so this will be our final answer lah. Oh, panjangnya. Okay, so suppose kalau kita gunakan method ini pun actually kita akan dapat jawapan yang sama, tapi saya tak try. So kamu boleh try nanti sepatutnya akan dapat jawapan inilah. Okay, so that will be the answer for ini. At least 2 lorries are not rented out. Okay, now kita move kepada yang kedua. So apa yang dimaksudkan dengan the demand is not fully met? Okay, the demand is not fully met maksudnya dia tak boleh nak penuhi permintaan ramai macam gitu. Okay, so apa yang dimaksudkan adalah dia ada 6 lori. Okay, so bila dia tak dapat nak penuhi maksudnya 6 lori tu kesemua 6 lori tu telah di rent out kan. So maksudnya customer tu lebih daripada 6 lah yang nak sewa nak sewa kita punya lori ni. Okay, so the demand is not fully met. Dia refer kepada P of X greater than 6. Okay, so bila P of X greater than 6, apa yang kita akan buat? Dia sebenarnya sama sahaja dengan X greater than or equals to 7. Okay, so apa yang kita akan buat dengan ini Sekejap Tiba-tiba saya tengah blur pula. Kalau dia greater than equal to 7, so 1 tolak less than equal to 4, 4, 5, 6. Okay, so it will be 1 minus, okay, sebenarnya dia akan jadi 1 tolak P of X less than or equals to 6. Okay, so mesti ada yang tanya kenapa less than or equal to 6? Sebab sekarang ini kita punya probability ini, sekejap so this will be, saya tengah cuba gambarkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kita ada 7. So dia nak minta 7 and above. Okay, so kita akan gunakan 1 tolakkan dengan yang kecil inilah, yang tidak berlori itu. Okay, the problem is nilai ini dia bukan 1 tau. Okay, sebabnya dia punya value tu dia merujuk kepada, sebab total ini sepatutnya memang 1, tapi macam mana nak cakap? Kejap saya tunjukkan dulu jalan kerja dia. Takut kamu confused. So 1 minus P of X less than equal to 6 ni dia merujuk kepada 1 tolak tadi kita dah kira 4 kan? So kita akan tambah dengan equals to 5 dan juga equals to 6. Okay, so kat sini kita tengok value dia berapa ya. So dia akan jadi 1 tolak 0.714. Sebab tadi ini kita dah kira dekat sini. Okay, dan kita akan tolak lagi dengan e to the power of negative 3.56 multiplied by 3.56 to the power of 5 over 5 factorial minus e to the power of negative 3.56 multiplied by 3.56 to the power of 6 over 6 factorial. Okay, so let's try to get the final answer here. Berapa ya? Berapalah kali ni? Oops. E to the power negative 3.56 multiplied by
3.56 to the power of 5 divided by 5 factorial. Okay. So dia adalah okay. Berapa saya dapat Saya akan dapat 1 tolak 0.9299 which is 0.0701. Okay. So as you can see kat sini, the total until 6 ni sebenarnya, okay, the total until 6 ni dia tak exactly 1 tapi dia sebenarnya it is approximately 0.99 something lah. Okay, inilah kita kirakan 9299. So dia belum satu lagi lah. So bila dia minta apa kita panggil tu, lebih daripada demand kita, so the probability untuk perkara itu berlaku will be 0.0701. Okay ke? So dia macam apa nama tu Sekejap. So the one yang kita ada ini daripada 0 sampailah 6 ini, sebenarnya dia punya probability will be approximately closer to 1 lah. Okay, tapi kadang-kadang kalau untuk kosong ni dia tak semestinya jadi exactly 1. Okay, tapi dia menghampiri that value. So that's why kita boleh gunakan 1 tolak the fully demand. Apa ni, dia run out kan untuk 6 lori untuk kita dapatkan yang apa nama tu, probability untuk benda ini berlaku. Faham ke? Boleh ke? Oh, harapnya soalan ni tak keluar macam ni lah dalam PSPM. Macam pening pula ayat dia kan. Boleh mana ni sekarang ni? Okay, so ini adalah A yang kedua. Okay, so kita tengok soalan yang soalan B ke last kali dia? Okay, soalan B. Find the probability that exactly one lorry is not rented out. Okay, dia cakap pasal not rented out lagi. In exactly 2 out of 4 days. Apa benda ni dia tanya ni? Okay. So here, the problem here adalah, okay, not rented out. So saya buat dekat mana ya? Kat sini okay. So exactly one lorry not rented out merujuk kepada P of Y equals to 1. Okay, so P of Y equals to 1. So sekarang ni P of Y equals to 1. Kalau kita punya in terms of X, dia adalah equals to P of X equals to 6 tolak 1 dapat 5. Okay, so ini adalah apa yang kita nak lah, P of X equals to 5. But kat sini dia beritahu and exactly 2 out of 4 days. Okay, so 2 out of 4 days ni macam mana? So let's look at what will be the value untuk P of X equals to 5. Okay, so probability untuk X equals to 5 adalah e to the power of negative 3.56 multiplied by 3.56 to the power of 5 divided by 5 factorial. Okay, ini berapa ya tadi? Saya kira sekejap. Okay, so the value is 0.1355. Okay. Alah, saya baca. Correct to 3 decimal places. Nasib baik saya tengok.
Soalan ni tadi apa dia minta? 3 decimal places. So 1, 2, 3. So ini sebenarnya jawapannya dekat sini je. Okay. So soalan B tak sure lah dia minta berapa decimal places. Dia tak ada cakap kan? B ni dia tak ada beritahu pun dia nak berapa decimal places, boleh bagi ini. Ataupun kalau nak bagi 3 pun tak ada masalah. So ataupun you can give your answer is 0.136. Okay. Sekejap soalan ni kita berlabih jawab lagi. So this will be the probability untuk exactly one lorry is not rented out. Okay. So now what will be the probability bila dia not rented out in exactly 2 out of 4 days? So soalan ni sebenarnya dia dah bercampur dengan binomial distribution, where so X kita akan follows binomial. Okay. N kita adalah number of days and P kita adalah probability bila dia exactly one lorry is not rented out. So 0.136 lah kita letak. Okay. So ini adalah kita punya, instead of X saya guna apa tak saya gunakan M. Okay. So bila dia kata dia minta probability exactly 2 out of 4 days, so kita akan cari P of M exactly 2. Okay, so kat sini kita gunakan formula binomial lah. 4C2 multiply by 0.136 to the power of 2 multiply by berapa 1 tolak 0.136 ni berapa? 864 to the power of 2. Okay, so sekarang ni kita kira lah berapa? 4C2 multiply by, okay. Salah pula. Sabar. 4C2. Okay, so the probability will be 0.0828. Okay, so this will be your final answer. Soalan ini agak susah juga sebenarnya. Points ni harapnya tak keluarlah untuk kamu punya case. Okay. So inilah dia. So first kamu kena cari probability untuk exactly one lorry is not rented out. So lepas tu barulah kita cari probability untuk exactly 2 out of 4 days. Kita jadikan dia binomial distribution. Okay. Boleh ke? Mana dah saya punya kertas-kertas tu. Okay. So now kita pergi kepada final soalan ini. Hopefully this will be the final. Tak ada lagi kan? Okay. So soalan ni macam mana? So for this question, the random variable y is normally distributed with mean and variance. It is found that something and something find the value of mean and standard deviation. Okay, so ini sebenarnya sama macam soalan yang kita dah buat awal-awal tu. Okay, so let's try again. P of y greater than 150 is equals to 0.0228. Lepas tu kita standardizekan dia. And then memandangkan dia greater than and the value here is smaller than 0.05. So kita boleh terus rujuk our table. So from table, P of Z will be greater than, ni apa normal? 0.0228. Oh here. Tengah scroll terus nampak. 0.0228 will be 2.0. So the value here will be 2.0 lah. Is equal to 0.0228. So compare 150 tolak mean bahagi standard deviation, kita dapat 2. So 150 tolak mean adalah sama dengan 2 sigma.
So mean will be equals to berapa ni? 150 tolak 2 sigma. So ini yang equation yang pertama. Dan equation yang kedua datangnya daripada y greater than 143. 0.9332. Okay, so ini pun sebenarnya lebih kurang juga. Z greater than 143 minus mean bahagi dengan standard deviation dapat 0.9332. So kita lukis je kita punya bell curve ini. Sini area kita adalah here. Okay, so ini adalah kita punya Z alpha. So cara dia akan jadi 1 minus P of negative, P of Z greater than mean bahagi tolak 143 per standard deviation. Ini adalah 0.9332. Saya rasa by now kamu dah faham kan kenapa saya buat cara ini. Okay. And P of Z greater than mean minus 143 over standard deviation will be equals to, kita tolak 0.9332, kita ada berapa ya? 0.0668. And let's look at our table. 0.0668. 0.0 dapat jumpa lagi 1.5. So P of Z greater than 1.5. Okay, so compare mean minus 143 divided by standard deviation is 1.5. So here mean will be equals to 1.5 sigma plus 143. Ini adalah equation yang kedua. So kamu boleh buat simultaneous equation. 1 equals to 2. So 150 tolak 2 sigma is equals to 1.5 sigma plus dengan 143. So berapa ni 150 tolak 143, saya dapat 7 will be equals to 1.5 tambah 2, kita dapat 3.5. So sigma will be equals to 7 divided by 3.5, kita dapat sigma equals to 2. And then mean will be 152 minus 4, dapatlah berapa ni? 146. Okay, so this will be our final answer. Sekejap, saya tengok betul ke jawapan dia. Okay, betul lah, 146. So ini sama seperti tadi. Okay, kalau tengok soalan-soalan yang ramai tanya saya ni adalah yang berkaitan dengan nak keluarkan information tu kepada bentuk soalan lah. Kan, nak keluarkan information tu nak tulis dalam bentuk ayat seperti ini macam mana. Like this lah kan, macam mana nak value dia. And then maybe ada yang confused dengan kita punya bell curve shape ni. Standardization tak ada pula yang tanya saya. So maksudnya mungkin semua orang dah faham kot standardize tu kan. Soalan tu okey je, tak ada masalah kot. Okay, so sekarang dah 3.52. So kita dah, so far ini je lah final questions yang ada yang tanya. So far okey ke untuk chapter 10 ni? Ada tak apa-apa yang kamu nak tanya lagi sebelum kita habis? Oh, nanti saya ada satu benda yang saya nak remind tentang chapter 3. Chapter 3, okay kejap. Ada tak soalan tu dekat sini? Kita tengok sekejap. 1, 2. Oh, tak ada. Chapter 3 punya soalan. So far semua orang okay, ada soalan nak tanya? Untuk chapter 3 punya soalan kan? Kejap ya. Kamu tengok muka saya dulu. Boleh muka saya dulu, saya cari saya punya soalan-soalan yang orang tanya. Mana
Eric selalu tanya. Okay. Okay, kejap. Sebelum tu ada soalan daripada dalam V. Madam, kalau soalan tu cakap between tiada equals to sign kan? Yes, kalau between tiada equal sign. Jadi bila merupakan yang ada equal sign? Okay. Kejap lagi saya tunjukkan sentence yang inequality punya sign tu macam mana. Okay. Kalau between yang ada yang ada contohlah. Tak boleh contoh, kejap lagi saya tunjuk cara dia. For example, boleh je lah contoh kat sini dulu. So kalau between, tak cantiknya. Kejap lagi saya tunjukkan dia punya cara macam mana. Sebelum tu saya cuba jawab yang ini kejap saya nak remind untuk chapter 3. Chapter 3 ramai yang cakap madam tak dapat jawapan sama dengan yang soalan tu bagi. Okay. So reason dia sebenarnya adalah bila soalan itu So bila soalan itu melibatkan saya screenshot ni lah supaya saya boleh contain dengan okey. Okay. So bila the question melibatkan trigo punya soalan, okay. So bila dia melibatkan trigo punya soalan dan kita nampak kat sini automatic dia ada pi. 0 until pi kan. So your calculator should be in radian mode. Okay. Apa lagi? Contohlah dia bagi 0 until 3 x darabkan dengan secant x dx. Okay. So bila dia ada melibatkan any trigo punya soalan, okay. So kalau kita tengok interval ini, interval dia tiada simbol degree, automatic calculator mestilah radian. Okay. So far soalan-soalan chapter 3 yang ada trigo, kita memang akan guna radian. Calculator mestilah mode radian. Okay. Tak pernah lagi keluar yang dia punya value itu adalah degree lah, melainkan tapi tak tahulah dia possible je untuk berlaku tahun ini. So kita tak tahu juga kan. Tapi saya rasa dia akan keluarkan radian sebabnya most student will be dia akan lupa untuk tukarkan calculator daripada mode degree kepada mode radian. So untuk soalan trigo, soalan chapter 3, okay, trapezoidal rule ke, Newton-Raphson method ke, kalau dia melibatkan secant, sin, cos and so on, calculator mesti dalam mode radian. Okay, so ini adalah reminder sebab ramai yang tanya kenapa jawapan salah. So reason dia adalah calculator is not in radian mode. Okay, so itu yang pertama. So tadi yang Dalavi tanya ni, okay. So Dalavi tanya soalan ini, bila masa je kita nak guna inequality sign itu. So kalau between, contohlah dia kata between 3 and 5. So kita akan tulis X antara 3 dan 5. Okay. So bila masa kita nak gunakan yang ada equal sign, dia akan cakap from 3 to 5. Bila dia kata from 3 to 5, so ini merujuk kepada X, 3 dan 5 itu termasuk. Okay. Apa lagi ayat yang contoh dia akan termasuk, dia akan bagi tahu macam ni. Kalau dia beritahu between 3 and 5 inclusive, ada perkataan inclusive, maksudnya X itu untuk kedua-dua 3 dan 5 mestilah included. Okay, so between 3 and 5 inclusive lah. Ataupun between 3 or 5 ke, biasanya dia kata 3 and 5. Okay. Lepas tu apa lagi? Kejap saya tengah cari satu ayat itu. Okay, kamu tengok muka saya sekejap. Ya.
lah, tak ada kat sini. Sekejap Okay, tak ada. Revision chapter 10 ke? Tak ada. Sekejap. Sekejap ya. Kat mana saya conteng? Itulah bila dia dah banyak sangat benda conteng. Oh, okay, here it is. Okay. So, ini adalah hint-hint ayat untuk kita gunakan inequality tu macam mana. So, inilah dia. So, bolehlah kamu nak screenshot benda ini. Ataupun kejap lagi saya akan screenshot bagi dekat dalam group kelas kita kan. So, saya dah kumpulkan apa ayat-ayat yang kita akan gunakan inequality sign dia macam mana. Okey tak dah lebih? Yang lain semua okey? So chapter 3 saya dah highlight sikit. Apa lagi? 3, 4, 5 kita dah revise. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pun okey. Okay. So kita dah habis revise lah sebenarnya. Ada soalan-soalan lain? Bentar saya scroll. So besok paper kita pagi. Pastikan apa nama tu, kamu punya pen, kamu punya calculator semua berfungsi dengan baik. Okay. Lepas tu apa lagi ya? Saya tunjuk buku saya pula lah sebab kita dah buat discussion. Calculator, pen. Okay. Jalan kerja ataupun your working step must be using pen. Okay. Kamu tak boleh guna pensel tau. Sebab pensel tu dia ada possibility yang dia akan pudar by the time dia sampai kepada tangan pemeriksa. So kita kena guna pen lah untuk elakkan jawapan kamu tu blur-blur macam tu kan. So jawab mesti guna pen. Hanya sketching sahaja yang dibenarkan menggunakan pensel. Lepas tu correction tape ataupun correction pen boleh guna ke tak? Dia tidak digalakkan guna sebab takut bila kamu tulis dekat atas benda yang kamu dah tapekan tu, dia jadi double bila lama-lama. So saya sarankan kamu cross sahaja, okay? Cross sahaja jawapan yang salah tu, jawab je dekat muka surat baru. Okay? So itu lagi better lah, at least kamu punya kertas pun lagi kemas. Let's say tak cukup paper tak apa, boleh je minta pengawas exam tu banyak-banyak paper untuk kamu tulis. Okay. Lepas tu jangan skip jalan kerja. Apa lagi ya? Tulis je semua jenis jawapan yang kamu tahu. Okay, contohlah kamu tak sure jalan kerja dia mana satu. Tulis je. Okay, nanti pandai-pandailah pemeriksa tu pilih which one yang betul. Okay, biasanya dia takkan tolak markah lah untuk kes seperti itu. Pemeriksa dia akan cari juga jawapan yang betul. Kalau kamu ada bagi 2-3 jawapan, so dia akan tengoklah jawapan mana yang betul, yang markah paling tinggi, so itulah yang dia akan pilih. Apa lagi ya? Okay, kalau tak dapat jawab soalan tu, jangan tunggu lama-lama. Jawab soalan nombor lain dahulu. Lepas tu kalau boleh, satu soalan tu satu muka surat sahajalah. Jangan soalan 1 dan soalan nombor 2 tu jawapan dalam page yang sama. Itu tidak digalakkan lah, okay. Sebabnya nanti susah nak bagi markah tu susah. Tak apa pembaziran kertas untuk menjawab exam ni tak apa sebab kita ada banyak kertas ekstra, okay. So kalau tak cukup kertas nanti boleh je minta. Jangan risau, yang penting kena kemas. Tulis benda-benda penting. Apa lagi ya? Apa lagi yang kamu nak tanya
Okey ke? Okey ke? Saya rasa 7 kot. So good luck. Malam ni jangan tidur lambat. Okay. Pastikan kamu dapat rehat yang cukup. Besok pagi pastikan name tag tu ada, kat matrik ada, pensel pemadam and so on tu semua ada. Apa lagi? Calculator jangan lupa. Okay. Calculator tu penting nyawa kamu untuk jawab soalan maths. Apa lagi yang kamu kena bawa? IC kan? Nombor tempat duduk jangan lupa ya. Malam ni check betul-betul kamu dekat pusat mana, nombor tempat duduk kamu apa. Jangan tersalah tempat. Apa lagi? Cukup benda-benda basic tu kan. Itulah dia. Kalau tak tahu nak jawab, cubalah bayangkan formula banyak tu. Ataupun bayangkan, biasanya kamu kan kalau depan saya mesti kamu boleh jawab kan. Tapi bila saya tak ada, tak boleh nak jawab kan. So bila kamu tak boleh jawab tu, kamu pejamlah mata, bayangkan saya ada. Macam gitu. Okay. Apa lagi? Tak ada kot. So itu amanat saya yang terakhir lah. Hopefully you guys can get A's. Okay. Contohlah sebab apa ni, kamu perlukan 75% dan ke atas, 75% untuk dapatkan A solid. Itu pun kalau markah PB kamu adalah 50. So kalau markah kamu lebih daripada 50, so 75 tu boleh dikurangkan lah kepada 60 ke 68 ke macam tu lah. Okay. So itu nanti kamu boleh kira sendiri kan berapa. Tapi hopefully semua orang boleh dapat A. Ataupun paling minimum pun A minus lah Boleh kan? Sebab hari tu punya result ramai dapat B and so on. So bolehlah upgrade untuk dapat A minus and so on. Okay, I wish you all the best. Jangan pula, malam ni jangan pula pukul 12 tanya saya soalan tau. Okay. Semua orang kena dapat rehat yang cukup. Okay. So I think that's it untuk kita punya sesi revision dan saya rasa kita pun, saya dah tak akan mengajar kamu lagi dah. Okay, kita akan habis. Hari tu pun kita dah bergambar kan sebelum kita raya. So good luck untuk your future. Okay. Jangan menyesal belajar matematik dengan saya. Okay, kalau saya ada tersalah mengajar ke, tersalah bicara ke, tersalah tutur kata ke, maafkan saya. Okay. Hopefully kamu enjoy je belajar matematik, tak stres. Okay. Apa lagi ya? Okay, saya bersyukur kita tidak berjumpa face to face sebab saya kalau buat ucapan macam ni nanti kan dia akan menangis. Tapi nasib baik buat live kan, live saya tak ada nangis. So saya akan cover je. Okay. Apa lagi semoga berjaya lah. Okay, semoga kita jumpa lagi. Kalau jumpa saya, tegur-tegurlah saya. Kadang-kadang saya tak ingat pun nama kamu siapa kan. Tapi yelah kamu semua student saya. Okay, apa ya? See you when I see you lah. Okay, thank you everyone. All the best. Cik, dah lah buat live cakap-cakap macam ni. Habislah tersimpan dekat YouTube tu. Okay, bye-bye. Thank you. Good luck. Oh, siapa-siapa yang tanya soalan tadi tu nanti saya akan reply kejap lagi ya. Okay. Bye-bye. Apa potong bawah? Apa lagi? Tak ada kot. You're welcome. Semua orang dah penuh dengan thank you. Okay. Sekarang pun dah pukul 4. Kejap lagi saya kena thumb out. Thank you everyone. See you. All the best. Wow, saya rasa macam cerah sangat pula bilik ni. See you around. Okay. Bye-bye. Saya tutup dulu ya.